quarter mano. Semua MVC member gua quarter mano. Gua ke quarter semua ya. Dorkas tu rimang. Gua quarter malinya. Di belakang dia di muka mandi lupa kita. Ya angtuin korang, bot ni ni ani bagi tam kok sana. Ni ni ani bagi, do panie bagi. Botamu kok ni rimang ni nono. Mana bagi mampu sih ni? Kor joram berarti. Ini semua sengkang ni. Gerta tipralnya ni ayam pas kerok. Waktu apa ayam pas kemian tu? Pas kerok aron ayam bo. Gerta tipralnya ni bagi ayam pas kerok mana cum? Ini semua tangan, sem, arah apa? Ajaran kan puni besar orang segi kayu, baru rohur bayi cini baru promosi ni, jatuh tu officer kecik aja sem. Sakit ni bot cini ini saya lakukan baru sesakit mana nanai, faham baru maya. Ti perasa kan mana? Kita ti peralihan jadi susah lo. Kalau oma ikhaya, sem thaman lo jual jenoh, rangkro cina rangkia, ria pangkok lo, bukan rasu konya. Dilio tanggul, dorbar kayu. Sini puri rama, kedung kisah, anda tu, mata sama tanggul, ini apa? Pasokan pada jadi masuk.